أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، فإن أصدق الحديث هو كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Ikhwan dan akhwat, para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, uhayyukum bi tahiyyatil Islam, tahiyatan mubarakah, tahiyatan min 'indillah, fa at-tahiyyah hiya salam. Wassalam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya serta inayahnya kita diberikan ruang dan juga peluang untuk terus berada di muka buminya ini, dan sudah tentulah keberadaan kita tidak lain tidak bukan untuk memperhambakan diri kepadanya, dan mudah-mudahan juga kita dapat mensyukuri segala nikmat dan pemberian Allah Subhanahu wa taala kepada kita, dan mudah-mudahan kita menjadi di kalangan hamba-hamba Allah Azza wa Jalla yang berjaya di dunia ini dan juga di akhirat kelak insya-Allah taala. Jadi pertemuan kita pada malam ini insya-Allah kita nak membicarakan suatu topik yang telah pun diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Topik yang kita kata berkisar tentang sikap, adab dan juga akhlak kita kepada kedua orang tua kita, kepada ibu bapa kita, yang mana perintah Allah Subhanahu wa taala ini, kalau kita lihat, telah pun dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim, dan juga ditekankan oleh junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu untuk kita berbuat baik, untuk kita berbakti, untuk kita beradab, berakhlak dengan ibu bapa kita. Kalau kita lihat firman Allah di dalam Al-Quranul Karim, bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita untuk berbuat baik, beradab pada kedua orang tua kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Isra ayat yang ke-23, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Yang bermaksud, dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain daripada Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik kepada kedua ibu bapamu dengan sebaik-baiknya. Dan ini satu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita, supaya kita berbuat baik kepada orang tua kita, ibu dan ayah kita, yang kalau kita lihat setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita dalam ayat ini untuk menyembah hanya kepadanya, yakni beribadah hanya kepadanya, disusuli dengan perintah Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk kita berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Dan kalau kita lihat di dalam ayat ini, sejurus setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk beribadah kepadanya, dan disusuli dengan perintah untuk berbuat baik kepada ibu bapa, ini menunjukkan kepentingan untuk seseorang itu berbuat baik, berakhlak, beradab kepada kedua ibu bapanya. Sehingga kan, sejurus setelah Allah menyebut tentang perintah untuk
beribadah kepadanya, lalu disusuli dengan perintah untuk berbuat baik kepada ibu bapa. Yang menunjukkan di situ ada signifikan, ada kepentingan, ya, dalam kita, kehidupan kita ini, ya, untuk berbuat baik kepada ibu bapa, ya, dan menjadi salah satu daripada satu ibadah, ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala apabila kita mentaati Allah Azza wa Jalla untuk kita berbuat baik kepada kedua ibu bapa kita. Dan juga di dalam beberapa ayat lain, kita akan dapati Allah Subhanahu Wa Taala, ya, bukan sahaja ayat daripada Al-Isra' 23 ini, bahkan juga ayat daripada surah yang lain, di mana Allah Subhanahu Wa Taala menggandingkan, ya, perintah untuk berbuat baik, berbakti kepada orang tua ini, dan juga mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, termasuk juga ada ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala menyebut tentang larangan, ya, untuk melakukan kesyirikan, ya, di mana ketiga-tiganya ini digandingkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam satu ayat yang juga menunjukkan, ya, betapa besarnya, betapa agungnya, ya, perbuatan seseorang itu, dia mentaati, ya, dia beradab, dia berakhlak, berbuat baik, berbakti kepada kedua orang tuanya. Contohnya, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat yang ke-36. Firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Dan di dalam ayat ini kita dapati pertamanya Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita untuk beribadah hanya kepada Dia. Wa'budullah, itu perintah Allah, sembahlah Allah. Wala tusyriku bihi syai'ah, dan disusuli dengan perintah yang kedua, Allah kata apa? Janganlah kamu mempersekutukannya, mensyirikkannya. Maknanya beribadah kepada Tuhan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, yang jelas dilarang oleh Allah dalam ayat ini dengan sesuatu apapun. Wabil walidaini ihsana, dan disusuli dengan perintah yang ketiga, Allah berfirman, dan berbuat baiklah kepada kedua ibu bapa kamu. Ya, senada dengan ayat yang pertama tadi, cumanya kali ini, ya, tambahannya ialah apabila Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kita supaya satu, beribadah hanya kepadanya, yang kedua, jangan sama sekali mempersekutukan dia, dan juga Allah Subhanahu Wa Taala, ya, memerintahkan kita untuk berbuat baik kepada ibu bapa. Ya, yang ketiga itu berbuat baik kepada ibu bapa. Sedangkan kita melihat, ya, banyak, ya, kepentingan lain, ya, suruhan-suruhan yang mungkin lebih penting daripada itu, ya, seperti solat, seperti puasa, zakat dan sebagainya. Ya, namun Allah Subhanahu Wa Taala dalam nak menunjukkan kepada kita, ya, ini adalah satu amalan yang agung, amalan yang besar, ya, amalan yang mulia, ya, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, setelah daripada mana Allah Azza wa Jalla perintahkan kita supaya beribadah, dan jangan sama sekali kita mensyirikkan Allah, ya. Begitu juga kalau kita lihat di dalam surah Luqman, ya, surah Luqman, ya, ayat yang ke-13 sehingga ke-14, ya, juga Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini, ya, menyebutkan tentang tauhid, menyebutkan tentang larangan untuk mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dan juga perintah untuk berbuat baik kepada ibu bapa. Seperti mana firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idh qala luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka ladhulmun 'adzim. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ya, firman Allah Azza wa Jalla dalam ayat ini, Allah berfirman, dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya, ya, jadi Allah ungkapkan di dalam Al-Quran, ya, di atas lisan, ya, Luqman, apabila Luqman berkata kepada anaknya di waktu dia memberi
pengajaran, memberi pelajaran kepada anaknya. Apa Luqman kata? Hai anakku, janganlah kamu mempersekutukan Allah. Ya, itu kita kata antara inti pelajaran yang diberikan oleh Luqman kepada anaknya. First kali, ya, dia telah mendidik, mengasuh, ya, anaknya, ya, mengingatkan anaknya supaya tidak menyekutukan Allah Azza wa Jalla. Ya. Dan dia mengatakan sesungguhnya mempersekutukan Allah itu adalah suatu kezaliman yang sangat besar. Kemudian, dan kami perintahkan kepada manusia untuk berbuat baik kepada kedua ibu bapanya. Ya, jadi kita lihat sekali lagi kedudukan perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini, ya, untuk kita berbuat baik kepada ibu bapa ni datang setelah daripada mana Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita, ya, daripada mensyirikkannya. Kemudian Allah kata apa? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain. Ya, ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah, ya, yang orang kata bertambah-tambah, ya, dan juga, ya, menyusukan dia, ya, selama lebih kurang 2 tahun, ya. Kemudian Allah kata bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tua kamu, ya, hanya kepada akulah, ya, kamu akan kembali, ya. Jadi di sini kita lihat, ya, Allah Subhanahu Wa Taala sekali lagi meletakkan bahawasanya perintah untuk kita berbuat baik, ya, kepada kedua ibu bapa kita, ya, sehingga terlihat, ya, lebih kurang 2-3 kali, ya, 4 kali, ya, dalam ayat lain pun ada disebut lagi, ya, tentang perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini, ya, untuk kita berbuat baik, ya, beradab, memuliakan ibu dan juga ayah kita. Dan bukan sahaja Allah Subhanahu Wa Taala menekankan perkara ini di dalam Al-Quranul Karim, bahkan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam banyak hadis, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa pesan, ya, mengingatkan kita, ya, supaya, ya, jangan sama sekali kita memandang ringan, ya, jangan sama sekali kita mengambil remeh, ya, akan kita kata perintah Allah ini, iaitu berbuat baik kepada ibu bapa ini. Bahkan ditegaskan pula oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, ya, antara lain satu hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Raghima anfuhu, summa raghima anfuhu, summa raghima anfuhu. Qila man ya Rasulullah? Qala man adraka walidayhi 'inda al-kibari ahaduhuma aw kilayhuma summa lam yadkhulil jannah." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, apa Nabi kata? Sungguh hina, ya, sungguh hina, ya, sungguh hina. 3 kali Nabi sallallahu alaihi wasallam ulang, ya. Nabi kata hina sungguh, ya, hina sungguh-sungguh, hina sungguh, ya, menunjukkan bahawa ini adalah satu perkara yang sangat serius, ya, sangat-sangat ditekankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi ulang 3 kali, ya, betapa hinanya seseorang itu, ya. Kemudian sahabat bertanya, ya, ada sahabat tanya, qila man ya Rasulullah, ya, siapa yang sungguh hina itu, ya, siapa yang sungguh hina ni ya Rasulullah, ya, siapa wahai Rasulullah? Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya, yang baginda kata sungguh hina tadi tu, ya, iaitu seseorang yang ada kedua orang tuanya, ya, yang masih hidup, ya, ataupun salah seorang daripadanya, ya, masih hidup, ya, dan ketika mana mereka ini telah mencapai umur yang tua, ya, namun tidak dapat memasukkan dia ke dalam syurga, ya. Menunjukkan di sini, ya, bagi orang yang mempunyai kedua ibu bapa ataupun salah seorang daripadanya, ya, dan umur mereka telah mencapai umur yang lanjut, ya, umur yang tua, ya, dan kita memujai mereka, ya, tetapi, ya, kita tidak menjadikan mereka itu sebagai
tiket untuk kita masuk ke syurga dengan maksud ataupun dengan makna ya kita mengabaikan mereka, ya kita tidak menghormati mereka, ya kita gagal untuk berbakti kepada mereka, ya kemudian juga ya kita gagal ya untuk menunaikan ya hak-hak ibu bapa ke atas kita, ya, dan sesungguhnya kita telah pun meninggalkan ya, satu perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala ya yang begitu besar, yang menyuruh kita untuk berbuat baik kepada ibu bapa, ya. Jadi sebenarnya kedua orang tua kita ya, yang masih ada ya ataupun salah seorang daripada mereka yang masih ada ya, sebenarnya ya inilah ya, tempat untuk kita meraih ya, sebanyak mungkin ganjaran pahala ya dan juga redha Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana adanya ya ibu bapa kita atau salah seorang daripada mereka, ya mereka inilah ya, tempat untuk kita melakukan ya, 1001 kebaikan, ya apatah lagi kebaikan tersebut kebaikan yang agung yang besar yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Karim, ya begitu juga disebut oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, ya, dia berkata ridha rabbi fi ridhal walidi wa sakhata rabbi fi sakhatil walidi, ya apa Abdullah bin Umar kata, redha Allah itu bergantung kepada redha orang tua dan murka Allah itu bergantung kepada kemurkaan ya orang tua kita, ya. Jadi di sini menunjukkan ya betapa Allah Subhanahu Wa Taala ya akan meredai seseorang yang mana kalau orang tu diredai oleh ibu atau ayah dia ataupun ibu ayah dia, ya dan Allah Subhanahu Wa Taala murka kepada orang yang dimurkai oleh orang tuanya, ya maknanya orang yang bermasalah dengan orang tuanya, ya orang yang tidak menghormati, ya tidak berbakti, ya tidak melakukan kebaikan kepada orang tuanya, ya maka sebenarnya ya dia sedang meniti ya satu jalan, satu keadaan di mana ya dia kemungkinan hilang redha Allah Subhanahu Wa Taala, ya jadi bila hilang redha Allah Subhanahu Wa Taala, ya maka apa yang akan diganti iaitulah kemurkaan daripada Allah Azza wa Jalla bagi orang yang ada ibu dan ayah tetapi mereka tidak berbuat baik kepada mereka, ya. Jadi kenapa kita perlu berbuat baik, kenapa kita perlu beradab dengan ibu bapa kita? Ini satu persoalan yang mungkin tak perlu dijawab. Yang mana setiap daripada kita, orang yang beriman, orang yang akalnya waras, orang yang mempunyai akal fikiran yang sihat, ya pasti mereka tahu ya betapa jasa kedua ibu bapa itu begitu besar, ya start daripada mereka mengandungkan kita, ya menanggung pelbagai beban ya penderitaan, ya begitu juga terutama ibu kita saat dia melahirkan kita, ya dan tak kurang juga kesibukan ya kekusutan kekalutan ayah kita, ya kemudian saat ya ibu kita menyusui kita, ya ayah pula ya melakukan tugas-tugasnya tanggungjawabnya, ya yang mana selepas melahirkan kita ni sepatutnya adalah satu ruang untuk dia berehat, ya adalah masa untuk dia rehat, ya tetapi dia tak berehat, ya dia jaga kita, ya dia menyusu kita, dia pangku kita, ya dia duduk di sisi kita, ya dan dia merelakan ya diri dia ya untuk memberikan air susunya, ya kerana dia tahu ya kita kelaparan, kita kehausan dan dia tak sanggup nak tengok dan dia tak sanggup nak lihat, ya maka yang demikian itu ikhwan dan akhwat para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, ya jasa ya ibu dan ayah ni sesuatu yang sangat-sangat sukar untuk dibalas, ya kita nak buat apa untuk balas jasa ibu bapa ni, ya tak ada, ya teringat saya kepada satu kisah, ya kisah yang diriwayatkan daripada Abi Burdah, ya bila mana dia melihat Ibnu Umar dan juga seorang penduduk yang datang daripada Yaman, mereka bertawaf
di Kaabah, yang mana dia ni bertawaf di Kaabah sambil mengendong ibu dia. Ya, dia mengendong ibu dia. Ya. Kemudian orang tu kata, ya, wahai Ibnu Umar, ya, apa yang aku buat tadi ni, kendong ibu aku, ya, bawa dia tawaf keliling Kaabah dan sebagainya, ya, adakah itu dikira aku sudah membalas budi dia, membalas jasa dia, ya, membesarkan aku, memberi makan kepada aku, mendidik aku dan sebagainya. Ya, orang tu tanya kepada Ibnu Umar. Kemudian Ibnu Umar menjawab, ya, sebenarnya apa yang kamu buat ni belum lagi membalas jasa dia, belum lagi kamu membalas budi dia. Ya, sekalipun apa yang kamu buat itu tak sama pun dengan sehela nafas yang dia lepaskan atau dia tarik ketika nak melahirkan kamu. Sampai begitu sekali, ya, apa yang dibuat oleh si anak ni tadi, ya, dia buat baik kepada ibu bapanya, ya, dibawa ibunya untuk menunaikan haji umrah, ya, di tanah suci Mekah, ya, kendong dia ketika tawaf dan sebagainya, ya, kata kata Ibnu Umar, ya, itu pun tak boleh nak balas, sehela nafas yang dia keluarkan ketika mana melahirkan kamu, ya, nak tunjuk bahawasanya tak terbalas, ya, tak terbalas, tak tak terbuat kita, ya, perbuatan-perbuatan, ya, yang dapat menandingi, ya, ataupun kita kata mengatasi, ya, jasa dan pengorbanan seorang ibu dan juga seorang ayah kepada kita, ya, sulit, ya, sukar untuk kita membalasnya, ya. Jadi ikhwah dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian, ya, maka dengan sebab itulah, ya, Allah Subhanahu wa taala, ya, di dalam Al-Quran tadi, ya, memerintahkan kita untuk memberi perhatian, dan mengambil berat perkara ini, ya, juga seperti mana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tegaskan tadi, ya, bahawa kehinaan, ya, bagi orang-orang yang tidak berbakti ataupun tidak berbuat baik kepada ibu bapa mereka, ya. Kerana berbakti ataupun berbuat baik kepada ibu bapa ni, ikhwah dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian, ya, ini termasuk dalam amalan yang paling dicintai, ya, paling disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau tidak, Allah tidak letak perintah ini setelah daripada mana jangan syirik dan hanya menyembah Allah Azza wa Jalla. Nak menunjukkan bahawasanya ini antara amalan yang paling disukai, dicintai oleh Allah Azza wa Jalla, ya. Antara buktinya, kita boleh lihat daripada satu hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud, ya. Jadi dia mengatakan, apa dia kata, sa'altun Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah, qala as-salatu ala waqtiha, qala summa ayyu, qala summa birru walidain, summa qala summa ayyu, qala al-jihadu fi sabilillah, qala haddathani bihinna wala istaztuhu lazadani. Kata Abdullah bin Umar, aku bertanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, apakah amalan yang paling disukai oleh Allah Azza wa Jalla? Maka baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya, pertama sekali Nabi kata salat pada waktunya, ya, salat pada waktunya, ya. Jadi setiap waktu yang telah difardukan salat kepada kita, ya, maka kita salat pada waktunya, ya. Kemudian dia kata, aku bertanya lagi, ya, selepas daripada itu apa lagi ya Rasulullah, ya. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya, lepas pada itu berbakti kepada orang tua, ya, berbuat baik kepada kedua ibu bapa kamu, ya. Kemudian selepas daripada itu dia tanya lagi, ya. Lalu aku tanya lagi, kemudian apa lagi ya Rasulullah? Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya, berjihad di jalan Allah Azza wa Jalla, ya. Dan sekali lagi dalam jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, ya, menunjukkan, ya, bahawasanya selepas daripada menunaikan solat pada waktunya, ya, itu amalan yang paling disukai oleh Nabi paling disukai oleh Allah Azza wa Jalla,
ya, kemudian Nabi susuli ya pertanyaan yang kedua itu dengan jawapan ya, kamu berbuat baik kepada ibu bapa, ya, menunjukkan kita kata top 3 dalam hadis ni yang menunjukkan bahawa ini amalan-amalan yang paling disukai, yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas hamba-hambanya, yang solat di awal waktu, yang berbuat baik kepada ibu bapa, dan juga mereka pergi untuk berjihad di jalan Allah Azza wa Jalla, ya. Kemudian Abdullah bin Mas'ud qala haddatsani bihinna wala wistazadtuhu lazadani, ya. Kalau aku bertanya lagi, ya, maka sudah pasti Nabi SAW akan menambahkan lagi jawapannya. Jadi dia tak tanya, ya, dia memadai dengan 3 persoalan tadi dan Nabi jawab 3 perkara tadi, ya. Ikhwan dan akhwat, para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ya, bukan sahaja berbuat baik kepada ibu bapa ini ya merupakan amalan yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, tetapi juga Allah puji, ya, Allah puji, ya, orang-orang yang berbuat baik kepada orang tua ni, ya. Maknanya Allah bagi kredit, ya, Allah bagi penghormatan, Allah puji kepada orang yang buat baik kepada ibu bapa ni, ya. Buktinya kita boleh lihat dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Maryam ayat yang ke-14, ya, firman Allah ni tentang Nabi Yahya. Nabi Yahya anak kepada Nabi Zakaria alaihi wassalam, ya. Firman Allah apa? Wa birran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran 'asiyya. Ya. Apa maksudnya? Dan seorang yang berbakti, berbuat baik kepada kedua orang tuanya, dan bukanlah dia orang yang sombong lagi durhaka. Ya. Ini di antara ciri-ciri orang yang tak sombong. Ya. Ciri-ciri orang yang taat, patuh kepada Allah, ya, ialah orang yang patuh kepada ibu bapanya. Sebab tu tak pelik bila mana Abdullah bin Umar tadi kata redha Allah itu ada pada redha ibu bapa. Murka Allah itu ada pada Allah itu ada pada kemurkaan ibu bapa, ya. Sebab apa? Dalam ayat ini jelas Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan, ya, orang yang tak sombong, orang yang tak derhaka ialah orang yang berbuat baik kepada ibu bapa, ya. Ini satu pujian, ya, pada oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang yang berbuat baik kepada ibu bapa dia. Ya, barangkali di kalangan orang-orang yang menyombongkan diri mereka, ya, orang-orang yang tak nak patuh, tak nak ikut kepada peraturan Allah dan juga peraturan, ya, untuk mensplingkan diri mereka di dunia ini, ya, barangkali antara sebab ataupun antara puncanya ialah mereka sendiri tidak berbuat baik, ya, tidak beradab, tidak berakhlak dengan ibu bapa mereka, ya. Jadi kalau dengan ibu bapa mereka boleh sombong, ya, kalau dengan ibu bapa mereka tidak boleh taat, maka tak usah bertanyalah, ya, kepada tentang ketaatan, ya, dan juga tentang sifat kerendahan diri mereka terhadap perkara-perkara yang lain, ya. Maknanya kalau ibu bapa itu sendiri mereka sombong dengan ibu bapa mereka, ya, mereka durhaka kepada ibu bapa mereka, ya, maka tak mustahil untuk mereka derhaka juga kepada Allah, derhaka juga kepada perintah Allah, ya, dan juga mereka menyombongkan diri kepada Allah dan menyombongkan diri sesama makhluk, ya. Jadi kalau kita lihat, ya, ini jelas, ya, menunjukkan bahawa Allah benar-benar memuji, memberikan pujian kepada orang yang berbuat baik kepada ibu bapa ini, ya, sebab, ya, antara lain mereka ini bukanlah orang-orang yang sombong ataupun bukan orang-orang yang derhaka. Dan berhubung dengan perkara ini juga Allah Subhanahu Wa Taala turut menyatakan dalam surah yang sama, surah Maryam, ayat yang ke depan sikit, dalam ayat yang ke-30-32 daripada surah Maryam, ya, bila mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qala inni 'abdullahi atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya
waj'alani mubarakan aynama kuntu ma dumtu hayya wa birran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Ya, berkata Nabi Isa alaihi salam, sesungguhnya aku ni hamba Allah. Dia memberikan aku kitab, kitab Injil, dan dia menjadikan aku seorang nabi, dan dia menjadikan aku seorang yang diberkati di mana saja aku berada, dan dia memerintahkan kepadaku untuk mendirikan solat dan menunaikan zakat selama aku hidup, dan berbakti kepada ibuku. Perintah Allah kepada Nabi Isa, lebih kurang nada yang sama perintah kepada kita dalam ayat yang di awal-awal kita sebutkan tadi. Selepas daripada Allah perintah untuk dia solat, kemudian berzakat, ketiganya Allah perintah dia untuk berbuat baik kepada ibunya Maryam, dan dia tidak menjadikan aku seorang yang sombong lagi celaka. Lebih kurang nadanya sama dengan ayat yang sebelumnya. Ini pujian kepada para rasul, para anbiya, dan begitu juga pujian bagi orang-orang yang mentaati dan juga berbuat baik kepada ibu bapa mereka. Di dalam satu hadis yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, selain daripada mendapat pujian daripada Allah, selain daripada amalan berbuat baik kepada ibu bapa ni amalan yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, berbuat baik kepada ibu bapa ini juga sebenarnya dia memanjangkan umur kita. Memanjangkan umur kita. Memanjangkan umur ni, maknanya Allah Subhanahu wa taala bagi lebih ruang, lebih masa kepada kita untuk berada di atas muka bumi ni, untuk kita tambahkan kebaikan, amalan-amalan ketaatan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Satu hadis yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik, dia berkata Nabi SAW bersabda, man ahabba an yumadda lahu fi umrihi wa an yuzada lahu fi rizqihi falyabarra walidayhi wal yasir rahimah. Itu kata Nabi SAW seperti mana yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik. Apa Rasulullah kata? Siapa yang suka untuk dipanjangkan umur dia, dan dimurahkan rezeki dia, ditambah rezeki dia, maka hendaklah dia berbuat baik kepada orang tua, maknanya ibu dan ayah dia, dan juga menyambung tali silaturahim, maknanya bersilaturahim, dengan kaum kerabat, ahli keluarga. Sebab itu makna asal silaturahim. Silaturahim ni sebenarnya ialah apa kita panggil, bukannya dengan semua orang, tapi sebenarnya istilah silaturahim itu adalah dengan ahli keluarga, kaum kerabat, ibu kita, ayah kita, tok kita, wan kita, kemudian adik-beradik kita, pak-pak saudara kita, mak-mak saudara kita, ini kaum kerabat. Walaupun kadang-kadang orang guna istilah silaturahim ni untuk semua jenis perhubungan tanpa mengira kaum kerabat. Sebenarnya tidak. Istilah silaturahim tu khusus untuk kaum kerabat, seperti mana yang telah pun dijelaskan oleh para ahli ilmu. Jadi ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian, begitu besar manfaat, begitu banyak sekali faedah, yang diperolehi oleh satu orang yang berbuat baik kepada ibu bapanya, maka selayaknya kita, untuk mengambil berat dan memberi perhatian perkara ini, dan tak sepatutnya untuk kita mengabaikan, terutama sekali bagi mereka yang masih mempunyai kedua orang tua ataupun salah seorang daripada mereka di atas dunia ni. Namun bagi mereka yang tidak mempunyai ibu bapa juga, ini tidak bermakna bahawasanya tidak ada amalan baik, tidak ada adab, tidak ada bakti yang kita boleh curahkan kepada kedua ibu bapa kita. Sebenarnya setelah mereka meninggal dunia pun kita boleh berbuat baik kepada mereka, mendoakan mereka, supaya Allah Subhanahu wa taala mengasihkan mereka, mengampunkan dosa-dosa mereka, dan menempatkan mereka di kalangan hamba-hamba Allah yang beriman, yang soleh, dan menempatkan mereka di
syurga Allah Subhanahu Wa Taala dengan doa yang rasanya tak payah kita sebut di sini. Semua kita tahu doa kita kepada kedua orang tua kita. Ya, maka yang demikian itu, ya, sebaiknya lah selama kita berada di atas dunia ini, kita ada kedua orang tua kita, ya, maka kita taatlah perintah mereka, ya, selama bukan dalam perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, baiknya kita mendahulukan perintah mereka, ya, daripada mendahului perintah-perintah yang lain, perintah orang lain. Selepas daripada perintah Allah dan perintah Rasul, ya, maka selayaknya kita ikut perintah daripada kedua ibu bapa kita. Ya, kita beradablah dengan mereka, ya, bercakaplah dengan kata-kata yang baik, ya, dengan mengeraskan suara di hadapan mereka, ya, menjalinkan, ya, hubungan yang baik dengan kedua orang tua kita, ya. Sebab apa? Antara perbuatan yang baik yang disebutkan oleh Nabi SAW, seperti mana dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Umar, ya, di mana Nabi SAW bersabda, inna abarra birri silatul waladi ahla waddi abihi. Ya, sesungguhnya kebaikan yang terbaik adalah perbuatan seorang yang menyambung hubungan dengan ahli keluarga ayahnya. Ya. Jadi berbuat baik kepada ibu bapa ini sebenarnya, ya, termasuk juga berbuat baik kepada adik-beradik, ayah kita, mak kita, maknanya pak-pak saudara kita, mak-mak saudara kita. Ya. Dan ketika mana mereka telah tiada, ya, sudah tentulah, ya, kita mendoakan mereka, ya, memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, supaya Allah ampunkan mereka, supaya Allah terima segala amal ibadat mereka, ya. Sebab Nabi SAW bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah, ya, apa Nabi kata, turfa'u lil mayyiti ba'da mautihi darajatuhu fayaqulu ayyu rabbi ayyu shay'in hadhihi fayaqalu waladuka astaghfara laka. Kata Nabi SAW, ya, kedudukan seorang itu akan diangkat setelah mana dia meninggal dunia, ya, darjat dia akan diangkat, ya. Lalu dia pun bertanya, maknanya ibu bapa kita yang meninggal ni akan tanya, wahai Rabb, ya, bagaimana perkara ini boleh berlaku, ya. Maka Allah jawab, anak kamu telah memohon ampun, ya, untuk diri kamu, ya. Jangan sampai kita di dunia ni pun kita terlepas peluang, ya, untuk berbuat baik kepada ibu bapa, dan setelah mereka tiada pun, ya, maka ketiadaan mereka itu, ya, menyebabkan juga ketiadaan kebaikan dan juga bakti kita kepada mereka, ya. Jangan sampai begitu. Kita kena ingat, ya, di sana, ya, ada satu amaran, ya, suatu larangan, ya, daripada Allah dan Rasulnya, ya, supaya kita jangan sama sekali menderhaka, jangan sama sekali kita berdosa, ya, dengan sebab ibu dan ayah kita, ya. Jadi di sana ada perintah untuk berbuat kebaikan, namun di sana ada juga beberapa larangan daripada Allah dan juga Rasulnya, ya, supaya kita tidak menghimpun dosa, ataupun kita kata mengumpul dosa, ya, dengan ibu bapa kita. Kita dah sebut ibu bapa ini sebagai kilang pahala kita, ya, tapi pada masa yang sama juga, ya, kita kena beringat, ya, kadang-kadang orang yang ada ibu bapa ni, ibu bapa itulah yang menyebabkan dia menggandakan dosa-dosa dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Sebab kadang-kadang benda mudah je, benda remeh je, ya, benda yang mungkin kita tak sangka, ya, itu suatu bentuk penderhakaan, ya, dosa kita kepada ibu bapa kita, ya. Cuba lihat apa yang disebut oleh Abdullah bin Umar, ya. Apa Abdullah bin Umar kata, ya, dia kata ibka'ul walidaini minal uquq, ya, derhaka dosa kepada ibu bapa ni, ya, bukan nak tunggu kita buat sesuatu yang buruk pada fizikal dia, mengguris hati dia ke apa ke, ya, ataupun menyebabkan apa-apalah bentuk fizikal, ya.
kata Abdullah bin Umar, ya, membuatkan ibu bapa kita menangis pun, ya, sudah masuk salah satu daripada bentuk penderhakaan kita kepada apa namanya, Allah bentuk penderhakaan kita kepada kedua orang tua kita, yang mengundang juga kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi orang yang membuatkan ibu dan ayahnya sedih, ya, sebenarnya pada hakikatnya, ya, itu termasuk di dalam perbuatan yang menderhaka, ya. Dan kita kena beringat juga, kena berhati-hati, ya, apabila sampai satu tahap, ya, mungkin mak dan ayah kita ni angkat tangan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dan ketika itu kita akan menerima akibat yang buruk, ya. Kena hati-hati, kena beringat selalu, ya, doa mak dengan ayah ni antara doa yang cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salasu da'awatin mustajabatun lahunna la syakka fihinna da'watul mazlumi wa da'watul musafiri wa da'watul walidaini ala walidihima." Ya, ada 3 jenis doa yang mustajab, ya. Mustajab sangat, Allah terima, Allah kabul, ya, tanpa ragu-ragu, iaitu orang yang dizalimi, orang yang bermusafir, dan juga orang tua yang mendoakan keburukan kepada anak-anaknya, ya. Jadi kita kena beringat ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala, ya, apa namanya, menjadikan kita orang-orang yang sentiasa ada ruang, memudahkan kita untuk berbakti kepada kedua ibu ayah kita selama mereka masih hidup maupun mereka telah tiada, di apa namanya bumi ini. Dan mudah-mudahan kita dijauhi daripada sikap menderhaka, mengguris, dan juga apa namanya berdosa dengan Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan kedua orang tua kita. Jadi ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian, sekadar itu dulu untuk malam ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mohon maaf atas kelemahan dan kekurangan. Semoga kita semua diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.